Saya ingin berkongsi objektif untuk training team building yang bertajuk Developing a High Performance Team atau membangunkan pasukan berprestasi tinggi. Okey, objektif dia ya. Pertama ialah untuk mengenal pasti dan huraikan ciri-ciri penting pasukan yang berkesan dan memahami kepentingan bekerjasama dan lain-lain. Menjelaskan misi, objektif dan matlamat pasukan dan juga membangunkan rancangan untuk mencapai matlamat. Melaksanakan peranan mereka sebagai ahli pasukan dengan berkesan, memperoleh kemahiran yang berkesan untuk berkomunikasi dengan orang lain. Itulah objektif. Itulah sahaja objektif yang saya dapat kongsi.